Figur pendakwah bebas Ustaz Zebit Liu. Antara individu yang terawal tampil menghulurkan bantuan kepada individu yang memerlukan. Bahkan, bantuan yang disampaikan tidak terkecuali kepada mana-mana agama dan bangsa. Terbaru, beliau sekali lagi menghantar bantuan makanan dan beberapa keperluan asas yang lain kepada penduduk di Sabah. Menerusi perkongsian Ebit di Facebook, beliau menceritakan sebanyak 1,000 set makanan, 100 kerusi roda, 75,000 pelitup muka dan 200 tab jenama Samsung akan disalurkan kepada mereka yang memerlukan di Sabah. Terima kasih terharu sangat dengan MyJet dan Zen Aviation sponsor kapal untuk kami. Semoga Allah tambah rezeki buat MyJet. Terima kasih KLIA Cargo Airport yang beri free charge. Baik sangat semua. Pada masa yang sama, beliau juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada syarikat MyJet dan Zen Aviation yang menaja sebuah kapal bagi proses penghantaran bantuan tersebut. Saya hantar barang dulu. Flight saya dijadualkan lusa dengan Mas Airlines. Terima kasih tak terhingga juga Mas Airlines beri special rate buat tim kami. Semoga menjadi asbab kebaikan. Terima kasih telah menonton. Kepada anda yang belum subscribe, apa kata anda subscribe, dan tekan lonceng untuk notifikasi video selanjutnya.